Eh bang, abang kalau nak ambil, ambil satu je tau. Ha? Satu mana cukup. Hei abang ni, abang ni nak buruk siku tau. Abang dia bagi saya, lepas tu abang ambil balik. Ni bukan buruk siku lah. Dia panggil tolong menolong suami isteri. Itu sebab saya beli emas ni banyak-banyak untuk awak. Jadi bila kita sasak nanti, kita boleh jual. Banyak cantik muka awak. Ha? Saya dah penat tau. Ha? Simpan emas ni dah bertahun-tahun untuk saya tau. Senang-senang je abang nak gadai. Tin, macam mana dengan meeting Datuk tadi? Datuk berminat tak? Semalam Uncle telefon kawan Uncle yang handle case Luke tu. Still tak ada apa-apa update lagi. I tak pernah berhenti berdoa untuk anak I. Selagi I tak nampak jasad dia depan mata I, I takkan berhenti berharap.